Okay, so kita tengok substitution. Substitution adalah satu method. Method yang kita boleh pakai untuk selesaikan integration. Kenapa wujudnya method-method substitution ni? Kenapa? Sebabnya contoh soalan A macam ni kan, awak tak dapat nak selesaikan secara direct. Apa maksud direct? Macam awak nak expand pun tak logik pula nak expand sebab kuasa 3 kan. Macam banyak sangat nak kena expand. So kita kena guna satu method untuk memudahkan kiraan kita. So method yang pertama yang kita akan cuba ialah method substitution. Kalau method substitution ni fail, maksudnya tak boleh pakai, baru kita akan guna by parts. So by part ni ialah method yang last sekali lah yang kita boleh cuba. I mean contoh kalau soalan kali tiba-tiba dia kata solve kan. Solve, dia bagi soalan A, something-something lah. So macam mana awak nak selesaikan soalan tu? Step pertama tengok boleh tak buat direct dulu. Kalau tak boleh buat direct, baru pilih second option iaitu substitution. Kalau tak boleh buat sub, baru cuba partial. Eh partial pula, by part. Baru cuba by part. Okay, so dia ada dia punya step lah untuk kita tengok nak guna method yang mana. Bukan dapat-dapat soalan terus buat by part. Taklah tengok. Kita kan tengok eh. Okay, so cikgu terangkan sikit substitution. So the idea is ialah kita akan cuba tukarkan semua ni in terms of x kepada semua in terms of u. Daripada complicated kepada yang lebih mudah. Itu dia punya key yang paling kita kena faham lah. Daripada semua in terms of x kepada semua in terms of u, dan daripada yang susah kepada yang senang. Okay, itu ialah key untuk substitution. Okay, cikgu terus terangkan melalui soalan. Okay, so yang pertama, cikgu punya soalan kejap. Okay, dalam phone. Okay, so soalan pertama dia bagi. So the integral of 4x plus 3, 2x square plus 3x minus 5, kuasa 3 dx. Okay ni. So nampak soalan ni macam complicated kan, sebab takkanlah awak nak pergi expand pula kan untuk jadikan dia senang. So apa perlu kita buat ialah kita boleh pilih method substitution. Okay, yang pertama kita kena pilih u. Okay, nak pilih apa sebagai u? Ada yang kata kita pilih kuasa yang paling tinggi, betul juga. Saya tengok kan awak ada dua pilihan, sama ada nak pilih 2x square tambah 3x tolak 5 ataupun nak pilih 4x tambah 3. So dekat soalan ni kita akan pilih 2x kuasa 2 tambah 3x tolak 5. Kita akan pilih yang ni sebagai kita punya u. Ataupun satu lagi tips ialah bila mana awak dapat soalan macam ni kan, contoh awak dapat dua soalan. Katakan ni ada kuasa, ni tak ada kuasa kan. Yang ni ada kuasa, ni tak ada kuasa. So macam nak pilih yang u, kita pilih u yang ada kuasa ni. So ni kita punya u. Ini tips lah. Okay. Tak kisahlah apa-apa yang dalam ni, kita akan pilih ni sebagai u. Selalunya lah kita akan pilih yang ni sebagai u. Yang ada kuasa tu. Okay, tak apa ni, kita tengok lagi latihan lain untuk lebih nampak kan. Kita teruskan ni dulu. Okay, sebelum dah pilih u nak buat apa, awak akan differentiate benda ni. Okay, tips kedua kalau nak buat substitution, awak tengok macam ni. Kalau dah pilih u, awak cuba differentiate. Kalau awak nampak ada jawapan dekat soalan, betul lah kiranya. Okay, tengok eh, maksud cikgu macam ni. Cuba awak differentiate statement awak pilih ni kan. Awak akan dapat apa? Awak akan dapat 4x tambah 3. Awak nampak tak ada 4x tambah 3 dekat sini? Ada yang ni kan? So method awak ni betul. Sebab kita sekarang nak buat substitute. Kita nak substitute benda tu. So ni betul lah kiranya. Okay, so apa kita perlu buat lepas tu? Okay, nak buat substitution kan? So kita akan jadikan dia, okay tengok. Awak ada kat sini ialah 4x tambah 3 dengan dx. So awak kena jadikan sampai nampak statement tu. So sampai dekat sini jadikan sampai nampak 4x tambah 3 dx. Nampak ni, awak ada 4x tambah 3, awak ada dx. Okay, so macam mana buat substitution? Okay, integral tu integral. Okay, yang ni tadi 2x square tambah 3x tolak 5 ialah u kan. Okay, so dia akan jadi apa? Dia akan jadi u kuasa 3. Okay, 4x cube 4x tambah 3 dengan dx ialah apa? Du. Ni, du. So ni lah awak dapat sekarang. Kita tengok balik. Daripada yang complicated, semua in terms of x dx, kepada yang senang sikit, semua in terms of u du. So apa nak buat lepas ni, bila nampak dah semua in terms of u du, kita mesti integrate dulu baru masukkan u tu apa. Okay, kita integrate dahulu. So nak integrate macam mana? Okay, integrate u cube dapat u kuasa 4 per 4
tambah C. Dah integrate baru masukkan U. U awak ialah 2X square tambah 3X tolak 5 kuasa 4 per 4 tambah C. So inilah jawapan dia. Okay, so inilah substitution. So tengok balik daripada soalan tu complicated, macam ada kuasa, ada X banyak sangat kan. Daripada semua in terms of X dx, kita akan lakukan proses substitution sampai dapat yang lebih senang macam ni. Nampak? Senang je. U cube du. Okay. So bila awak dapat U du ni, integrate dulu. Dah integrate, baru masuk. Baru masuk U tu apa. Okay, kena faham konsep. Ada pelajar dia macam ni, dia confused. Dia dah dapat U cube kan, dia terus buat macam ni. Dia masukkan U dulu. Tengok eh. Ni salah kenapa? Awak kena faham kenapa ni salah. Dia masukkan U siap-siap kat sini. Lepas tu dia integrate. Okay, kenapa ni salah? Kenapa kalau masuk dulu siap-siap kat sini salah? Sebabnya, tengok sini. Ini X. Ini du. Kalau macam ni, proses integration tak boleh berlaku. Dia proses tu boleh berlaku kalau apa? Kalau semua X, ini kena dx. Kalau sini U, ini kena du. Ha, nampak? So, lakukan proses integration dulu. Baru masuk nilai. Boleh? Boleh, cikgu. Boleh. Okey. Boleh, cikgu. Kalau cikgu salah kira, beritahu eh. Sebab cikgu kira dengan awak ni, cikgu tak ada apa? Cikgu tak buat skema dia. So, cikgu kira macam on the spot lah. Kalau awak nampak dia cikgu tersalah mana-mana, beritahu. So far betul lah ni. Okay, kita tengok soalan B pula. Kita cuba soalan B eh. Okay, so ni soalan A. Soalan cikgu dah post dekat Telegram kan. Okay, ni A. Kita cuba tengok B pula. Okay, awak tengoklah soalan B dekat Telegram tu. Mak cikgu buat sebelah dia. Nak bagi nampak kan. Okay, B kat sini. Okay, B dia punya soalan ialah the integral of X square. Kalau ada apa-apa nak tanya, terus tanya eh. X cube tambah 7. Okay, tengok soalan ni. X cube tambah 7. Dia ada X square kat situ. So, okay, kita nak pilih U yang mana kan? Okay, kita kena pilih U sebab ini adalah method substitution. Kan first kita cuba buat substitution dulu. So, ini memang boleh buat substitution. Nah, awak tak boleh expand sebab mana mungkin awak boleh expand benda ni. Awak nak kuasakan macam mana? 1 over 2 kan? Awak nak expand macam mana? Tak erti. Kalau macam macam ni, contohlah eh. Kalau macam ni sahaja, contoh soalan macam ni sahaja. Ni kita expand lah, lagi senang. Expand dan integrate. Tapi kalau ada kuasa 1 over 2 kat sini, macam mana awak nak expand? Tak boleh kan? So tak boleh buat direct, kita kena guna method. So method pertama yang kita terfikir ialah substitution lah. Okay, macam nak tahu substitution? Okay, kita tengok eh. Kita cuba pilih U. Kita cuba pilih U yang ni. X cube tambah 7. Awak ada dua pilihan, nak X square ke X cube tambah 7. So of course awak akan ambil X cube tambah 7 sebab power dia lagi tinggi daripada X square kan. Right. Dan tips kedua ialah kita ambil yang dalam kuasa tu selalunya. Kalau tengok pattern dia. Tengok macam yang pattern nombor 1 ni kan. Cikgu ambil yang mana? Yang dalam kuasa ni, yang ni. Dan cikgu nampak memang power ni lagi tinggi pun daripada power yang 4X tambah 3 ni. Betul lah. Macam ni kita ada dua pilihan nak ambil yang mana. So kita akan ambil yang X cube tambah 7 lah. Instead of kita ambil X square ni. Okay, lagi satu nak tengok betul ke tak pilihan kita ialah bila kita differentiate, kita nampak jawapan tu dekat soalan. Sebab kita differentiate statement ni eh. So kita akan differentiate respect here. Yeah. Tak payah ambil set tu kan. Kita ambil X cos 3 tambah 7 tu je. Okay, set tu kan? Okay, good. Kita tengok eh. Macam ni, kalau cikgu ambil set tu apa jadi eh? Okay, kita cuba buat. Tapi kita try nak nampak kenapa tak ambil kan? Okay, kita cikgu ambil set tu. Okay, so cikgu differentiate kan? Du per dx sama dengan, okay, macam mana differentiate ni? Power rule, 1 per 2 buat ke depan kan? Okay, salin benda yang sama. Okay, power minus 1 dapat apa? Negatif 1 over 2. Differentiate dalam dapat 3x square. Okay, awak kan nak buat substitution kan? Substitution. Okay, katakan awak dah tukar ni tadi kan, awak kata U ialah semua ni kan. So awak dah tukar ni semua kepada U kan. Ni kepada U. So, sekarang awak ada X square U dx. Ni awak nak sub dekat mana ni? Tak tahu nak sub kat mana dah sebab awak dah ambil ni semua sebagai U. Faham tak? Nampak tak logik dia? Kalau cikgu ambil yang kuasa, kan kita nak buat substitution kan. Tak, contoh cikgu ulang balik eh. Tak apa, kita tengok bagi fahaman. Tengok ni. Ni cikgu ambil ni sebagai U. Kan, ni sebagai U. Sebab cikgu buat substitution, ini jadi U cube. Ni U cube.
Yang belum sub yang mana? Yang belum sub yang ni. Ni dengan ni yang belum sub kan. Ini ialah apa? Ini ialah DU. Dapat DU. Mana nampak? Kita macam substitute apa yang kita dapat. Kalau cikgu pilih dengan kuasa-kuasa sekali, cikgu differentiate dapat statement ni. At the end, cikgu tak tahu nak sub statement ni dekat mana. Sebab ni dah jadi U dah tadi. Ni kan dah jadi U kan. So tinggal benda ni je. Macam cikgu nak sumbat statement yang ni tak sesuai. So that's why kalau substitution, kita tak ambil dia punya kuasa. Nampak logik tak? Cikgu tak ambil dia punya kuasa. Okay, tak apa. Cikgu tak padam yang ni. Cikgu buat kalau tak ambil kuasa apa jadi eh. Jawab tengok eh. Okay. So, okay. Cikgu buat bawah ni eh. Okay, so ni salah lah kan? Okay, cikgu buat yang bawah ni. So, cikgu punya U ialah, okay, katakan cikgu ambil U, cikgu punya U ialah X cube tambah 7. Tengok eh. Nanti kita akan tengok kenapa tak ambil kuasa lah. So kita differentiate dapat apa? Okay, differentiate dapat, differentiate x cube ialah, ni differentiate tau, jangan tertukar. Differentiate ialah 3x square, differentiate 7 kosong. Okay, tengok. Tadi awak dah let yang ini sebagai u kan, ni sebagai u kan. U kan. So cikgu akan dapat, okay, yang tak ada lagi apa? Yang tak ada lagi ialah x square dx kan. Cuba cari, boleh tak dapat x square dx daripada sini? Boleh? Awak pindahkan 3. So akan dapat du per 3. Ni awak akan dapat x square dx. Nampak? Kita boleh buat substitution. Okay, so kita cuba sub eh. Cuba buat soalan asal kat sini. X square x cube tambah 7 dx. Tengok ni soalan asal kan? Cantikkan sikit lah. Okay ni. X square. Pisan cikgu dah makin cantik kan. X square, X square tambah 7. Okay. Kita nak buat substitution ya. Eh? So yang pertama, kita akan substitute apa? Kita akan substitute ni sebagai U tadi kan. Ni kan U tadi. Okay. Cikgu pun tukar dia kepada U. Ada set kan? Okay, set lah. Ataupun cikgu buat 1 per 2 eh. 1 per 2. Okay. So maksudnya sekarang statement ni selesai lah. Dah selesai. Apa lagi yang kita belum tukar? Kita belum tukar ni x square dengan dx. X square dx ialah apa? Du per 3. So kita buat sebab dia du per 3. Cikgu buat siap-siap 1 per 3 kat luar ni du. Samalah du per 3. Nampak? Tengok. Kan senang. Kan dah dapat dah semua in terms of u. Kalau kita guna kuasa tadi ni, kita tak tahu nak sumbat ni kat mana. Sebab dah masukkan ni sebagai u. Ni tak tahu nak tukar macam mana. Sebab ada lagi benda ni. Okay, so sekarang kesimpulannya kalau substitution, kita tak ambil dia punya kuasa. Kuasa tu tak ambil. Sebab dia lagi complicatedkan keadaan. Okay, so cikgu ni nampak kan cikgu tukar. Okay, buat baik semula yang ni. Ni soalan asal. So cikgu dah pilih dalam tu sebagai u kan, dalam kuasa. So integral. Okay, so set x cube plus 7 ni, set x cube plus 7 ni ialah sebenarnya sama juga dengan u 1 per 2. Okay, dah selesai dah tukar yang tu. Yang belum tukar lagi ialah apa yang ni? X square dx. X square dx ialah du per 3. Okay, so sebabkan dia du per 3, 1 per 3 letak kat luar siap-siap sebab constant du letak kat sini. Macam lah. Awak jangan buat macam ni, ni pelik tau. Kalau macam ni, ni pelik sangat lah. Orang tak buat macam ni. Kita akan buat du tu dekat hujung. So dia akan jadi u 1 per 2 du kat sini. Okay, so kita tengok balik. Kita tengok ni semua in terms of x dx. Ini semua in terms of u du. Okay, so bila dah dapat semua in terms of u du, apa kita kena buat? Kita kena diintegrate dulu baru kita masukkan u tu apa. Okay, integrate dulu. 1 per 3. Ni akan dapat u 1 per 2 integrate. Dapat tambah 1. So u 3 per 2 per 3 per 2 kan. Cikgu terus buat macam ni. 3 per 2. 2 per 3. Cikgu ulang eh. Dia tambah 1 dapat 3 per 2. Sepatutnya sini kan 3 per 2 kan. Tapi cikgu terus buat kat sini 2 per 3 lah. Siap-siap terbalikkan dia. Lepas tu plus C. Ingat. Dah dapat semua in terms of u. Buat nota sikit. Tulis sendiri. Dah dapat semua in terms of u, integrate dulu baru masukkan x. So x kita ialah 2 per 9, u ialah x cube tambah 7, 3 per 2 tambah c. Inilah jawapan dia.
Okay, nampak tak beza? Nampak tak? Cikgu dah terangkan kenapa tak boleh ambil kuasa kan? Memang tak boleh ambil kuasa dia, so kita akan ambil dalam saja. So kita buat method substitution. Boleh yang ni? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Okay, ada soalan terusannya eh. Okay, kita terus lagi soalan lain. C pula. Ni baru dua ni. Sekejap ya. Satu, dua, C. Okay. C dengan D ni nanti kejap. Boleh tak cikgu buat E dulu eh? Kita buat E dulu. C dengan D sekejap. E dulu. Nak mahirkan dulu konsep-konsep ni. Cikgu buat E dengan F dulu. Okay. So kita ada 2X tolak 3 bahagi 2X square tolak 6X tambah 1 DX. Okay, soalan macam ni. Okay, tengok soalan E. Okay. So awak ada dua, awak ada tengok soalan ni kan? So awak tak boleh nak buat direct. Maksud direct apa? Awak tak boleh nak selesaikan ni. Awak jangan tiba-tiba integrate 2X tolak 3. Awak integrate 2X square tolak 6X tambah 1. Ah, ni tak ada yang tak wujud. Integration dia tak boleh buat, kalau bahagi tak boleh buat selesaikan macam tu. Sama juga dengan darab. Contohlah kan 2X dengan 3X. E apa-apa kan, 3EX kata kan. Awak tak boleh selesaikan integrate-integrate. Tak ada. Tak, dalam integration tak ada direct macam tu lah. Okay. Yang boleh direct kalau macam ni kelas. For example, cuba tunjuk dulu. For example macam ni. Kalau macam ni ke kan, 3X square kata kan. Ataupun 9X square ke, 9X kuasa 5 ke lah, tak kisah lah kan. Macam ni. Ni boleh buat direct. Macam nak buat direct, kita akan bahagikan dia. Kita akan bahagikan dia kepada macam ni. So bawa naik atas, selesaikan X dengan X ni, lepas tu baru integrate. Ni maksudnya direct. You boleh pecahkan dia. Sebab apa? Sebab bawah ni ada satu term je. So you boleh pecahkan kepada dua term, you selesaikan secara direct lah. Tak perlu method substitution, tak perlu method by parts, tak perlu. Okay, tengok soalan E. Soalan E tak boleh nak pecah kan? Sebab bawah dia tu dia ada macam-macam kan? So kita akan pilih first option kita iaitu substitution. Okay, kan saya cakap nak pilih substitution, kita kena tengok term mana yang kita nak pilih supaya bila kita differentiate, kita nampak jawapan dekat soalan. Okay, so ada dua pilihan sekarang. Awak nak pilih 2x tolak 3 ke 2x square tolak 6x tambah 1? So, 2x kuasa 2 tolak 6x tambah 1. Yes, betul. So of course kita akan pilih ni lah. Sebab apa? Sebab kuasa dia paling tinggi. Dan juga dia kita differentiate, nanti kita akan nampak jawapan dekat soalan tu. Kita cuba differentiate eh. So du per dx sama dengan, okay, differentiate this one dapat 4x tolak 6. Okay. Tapi tak nampak jawapan pun. Okay, rupanya kita kena faktorkan 2. So kita cuba faktorkan 2 kat sini. Dapat x tolak 3. Eh sorry, 2x tolak 3. Kan nampak dah ada 2x tolak 3 kat sini. So awak dah step awak betul lah tu. Awak dalam jalan yang betul. Tapi kita hanya perlukan 2x tolak 3 dx kan. So yang lain-lain tu kita pindahkan lah. So kat sini kita akan cikgu salin balik du dx. So kat sini kita akan dapat du per 2 sama dengan 2x tolak 3 dx. Bagi nampak sama term yang kita nak tu. Okay, sekarang kita akan buat substitution. Integrate ialah integral. Bawah ni tadi kita dah tukar ni sebagai u kan. Okay, jadikan dia u kat sini. Apa lagi yang belum tukar? Kita belum tukar lagi 2x tolak 3 dx. 2x tolak 3 dx ialah du per 2. Macam nak tulis 1 per 2 du. So 1 kat sini. Okay, sebab dia du per 2. So buat macam lah, 1 per 2 buat kat luar siap-siap sebab dia constant. Lepas tu du kat hujung. Ni 1 lah. Okay, sekarang dah selesai macam ni. Dah dapat semua u in terms apa, du in terms of u. Awak integrate dulu. Okay, nak integrate macam mana? 1 over 2 ni constant, stay kan? Okay, integrate 1 over u ialah ln u. Lepas tu buat plus c. Dan last kali baru masukkan apa itu ln u lah. So u ialah 2x square tolak 6x tambah 1 tambah c. Ni jawapan dia. Okay, so selesai yang ni. Okay. Okay, so yang ni selesai. Ada soalan tanya? Tak ada. Tak ada apa-apa nak tanya? Ada. Ada. Okay, F pula. Okay, F. Kita cuba F pula.
The integral of x per x square tambah 3 cube dx. Ha, cuba buat sekejap. Cuba bagi masa 2 minit. Cuba yang ni. X, x square tambah 3. Okay, buat. Okay, so macam mana? Boleh tak? Cuba kita jawapan eh. Tengok berapa orang dapat betul. Okay, yang pertama kita akan pilih U. So, cikgu tengok soalan ni nampak macam jelas lah kita nak pilih U yang mana. Kita akan pilih U kita ialah X square tambah 3. Yang pertama sebab kuasa dia lagi tinggi daripada atas ni. Ini kuasa 1 kan, yang bawah tu X square. Yang kedua sebab dia berada di dalam kuasa ni. Ha, selalunya kita akan pilih yang tu lah. Dan dia dekat bawah. Okay, so kita akan differentiate dulu. Du per dx akan dapat 2x. Okay, tapi cikgu hanya perlukan x dx. Cikgu hanya perlukan yang ni, x dx. Dx ni dekat atas lah, awak jangan ingat dia dekat bawah. Bila kita letak dekat tengah maksudnya dia berada di atas lah. So cikgu perlukan x dx, jadi cikgu perlu turunkan 2 ke bawah. Jadi 1 per 2 ataupun du per 2, tak kisah sama je. Sama dengan x dx. Okay, dah nampak dah macam okay, baru kita akan lakukan proses substitution. So integral, bawah tu ada x square tambah 3 cube. X square tambah 3 tadi ialah u. So ni akan dapat u cube. X dx ialah 1 per 2 du. So cuba kata 1 per 2 kat sini, du kat sini. So of course atas ni ialah 1. Okay. Apa jawapan integrate ni? Kita kena integrate dulu tau baru masuk nilai. Okay, apa jawapan integrate 1 per u kuasa 3? Kelas? 1 per negatif 4 u kuasa 2 tambah c. Okay, u kuasa 2 tambah c. Okay, betul. Yang penting bukan ln lah. Awak jangan ingat semua 1 per tu ln tau. Ni kena berhati-hati. Okay, tengok eh. Integrate 1 per x dx ialah ln x plus c. Ni take note tau. Tapi integrate 1 per x square dx, dia bukannya ln x square. No, bukan. Okay, macam nak integrate ln, nak integrate 1 per 2 x dx ni. Apa juga sebut ni? Saya nak integrate 1 per x square dx ni. Kita akan buat, tukar dulu bentuk kepada x negatif 2. Lepas tu buat macam biasa, tambah 1 akan dapat x negative 1 per negative 1 plus c. So berhati-hati. Kalau kuasa 1 je baru kita ln. Okay. So yang ni kan kuasa 3. So cikgu nak ubah bentuk dia dulu bagi nampak jelas. Macam ni. Okay, baru cikgu akan integrate. So 1 per 2 integrate u negative 3 ialah. Dia tambah ke tolak? Tambah kan? Tambah 1 dapat apa? Negatif 2. Okay. Jadi silap Shirlin tadi kan? Silap sikit kan? Okay, tambah C. So kita habiskan lah. Jadi baru dah integrate, baru kita masukkan U itu apa. So kita akan dapat negatif 1 per 4. U ialah X square tambah 3 kuasa 2 plus C. Negatif 2. Ataupun nak bawa ke bawah, boleh juga. X square tambah 3 kuasa 2 plus C. Sama tak? Sama. Sama cikgu. Sama. Okay, good. Sebab hati-hati kan, dia tambah 1 tau, bukan tolak 1. Integration tambah 1. Okay, so selesai cikgu dah discuss soalan E dengan F. Okay, kita tengok balik apa lagi yang ada. So kita dah discuss soalan A, B, E, F. CD nanti dulu. Okay, try H dulu. H lepas tu X, J. Okay, H pula eh. E3X, okay, H. Okay, soalan H pula. H. So, kita ada the integral of E3X. Apa tadi lah? Sekejap, cikgu pergi balik. E3X, H, H. G lah dulu. Cikgu buat G, nanti awak buat H. H buat sendiri. E3X per E3X tolak 1 dx. Ni soalan dia. Okay, soalan G. Tengok soalan G. K
Okay. Ini tak boleh selesaikan direct. Sebab apa? Bawah ni ada dua term. Kalau macam ni boleh buat direct eh. Ni take note sikit kelas. Kalau macam ni soalan dia, boleh selesaikan tak perlu guna apa-apa method pun. Kenapa? Sebab awak boleh bahagikan dia. Kalau macam ni dia akan dapat apa? E3X bahagi E3X tolak 1 per E3X. Buat selesaikanlah dulu. Ni bahagi ni dapat 1. Tolak dengan bawah ni atas. Ha, nampak? Dah boleh integrate macam biasa dah. Okay, so ingat. Bila mana dekat bawah dia ada satu term sahaja, cuba tengok dulu soalan tu. Kalau perlu kita pecahkan, kita pecahkan. So senang dah. Tak perlu guna apa-apa method. Tapi sekarang dekat soalan G ni kelas, awak tak boleh nak pecahkan sebab dia bawah ni ada dua term. Ha, so tu kena betul lah. Kadang-kadang cikgu nampak juga ada pelajar dia pecahkan macam ni. Ha, macam ni kan. Ha, ini ialah konsep yang salah lah. Ha, sangat salah. Kita tak boleh pecahkan bawah ni kalau dia ada dua term. Kalau satu, yes, kita boleh pecahkan dia. Okay, so benda-benda macam ni kena tengok. Jangan buat benda yang salah. Okay, so apa kita akan buat? Kita akan buat substitution. Itulah pilihan pertama kita lah. So kita nak pilih U yang mana? Of course kita akan ambil U yang bawah ni kelas. Sebab kalau awak ambil yang atas, dia tak membantu awak pun. Kita ambil yang bawah. Okay, E3X minus 1. Tak apa, kena ambil, kita ambil juga negative 1 ni sebab apa? Sebab kita differentiate, dia akan hilang. Sebab differentiate negative 1 kan 0. Okay, katakanlah tak puas hati kan, cikgu nak ambil atas katakan. Cikgu nak ambil atas kan. Kalau cikgu differentiate, cikgu akan dapat apa tengok eh. So cikgu akan dapat 3E3X. So cikgu perlukan E3X dx kan. So du per 3 sama dengan E3X dx. So kalau cikgu buat substitution, E3X ialah U. Sorry kejap eh. Kalau cikgu buat substitution, bawahan ni ialah U. Ah, takpelah. Tak yalah. Nanti punya kejap buat substitution. Bawahan ni ialah U tolak 1. Sebab dia E3X ialah U kan. Atas ni pun U. DX ialah apa? DX ialah macam dah pening dah. Dah lah awak dapat benda yang macam sama. Saya tak membantu awak pun. Awak nak pecahkan ni pun tak boleh. Okay, so tips dia ialah kalau macam dapat soalan G ni, awak akan ambil yang term yang lebih banyak lah. Atau nak kuasa sama kan, so mana term yang lagi banyak? Ha, ni term yang lagi banyak kan, ambil yang bawah ni. Dan kebiasaannya kita akan ambil yang bawah lah. So U sama dengan E3X minus 1, ambil semua sekali. Jangan risau kenapa, sebab bila awak differentiate negative 1 ni dia akan hilang. Okay, dia akan hilang sebab differentiate constant 0. So awak buat du per dx sama dengan, okay, differentiate dapat 3e3x, differentiate 1, 0. So sekarang awak dah kata tadi awak let ni sebagai u. Sekarang tinggal ni je kan. So awak cuba cari sampai jumpa e3x dx. Okay, boleh jumpa. Kita bawa 3 ke bawah. Kita bawa naik dx. Dah jumpa dah term yang kita nak. Okay, sekarang kita buat substitution. So integral. Okay, bawah tadi ialah U. Dah tukar sebagai U tadi. So E3X dx ialah du per 3. Maksudnya 1 per 3 du. So 1 lah kat sini. Okay, so kita habiskan. Jadi kita akan dapat 1 per 3 integrate 1 over U ialah ln U plus C. So 1 per 3 ln U ialah E3X minus 1 plus C. Salah. Okay, so inilah soalan G. Okay, F buat sendiri. Eh bukan, G, H buat sendiri. Cuba dia kawal untuk buat H. Cikgu akan pergi soalan I. Ni G, kita buat I. Okay, ingat H buat sendiri. Cikgu akan terangkan I, awak buat G. Okay, I dia bagi the integral of X E 4x square tolak 3 dx. Okay. Ini soalan I. X E 4x square tolak 3. Okay, so awak nak ambil yang mana? Kalau awak nampak ada soalan yang melibatkan power ni, kebiasaannya kita akan ambil power dia sebagai U. U tu ialah 4x square tolak 3. So apa yang mengukuhkan lagi cikgu punya pilihan, bila cikgu differentiate term ni, cikgu akan nampak jawapan dekat soalan. Mana jawapan dia? Yang ni jawapan dia X. Okay. So kebiasaannya bila dia melibatkan power,
ada apa-apa power, macam tu exponent ada power yang function dia, fungsi dia dekat power, kita akan ambil tu sebagai u. Kita cuba kira dapat apa kan. So kita differentiate du per dx sama dengan, okay, differentiate 4x square akan dapat 8x. Differentiate 3 kosong. Okay, tengok cikgu perlukan apa tu? Cikgu perlukan x dx kan? Cikgu perlukan x dan dx. Okay, so kita turunkan 8. So cikgu akan dapat sini du per 8 sama dengan x dx. Okay, sekarang kita boleh buat proses substitution. Integral e tu biarkan e. 4x square tolak 3 ialah u kan? Dia akan dapat eu. Okay, x dx ialah apa? So cikgu dah tukar term tadi kan? Dah tukar term yang ni jadi eu. Yang belum tukar lagi ialah x dengan dx. X dx ialah apa? Du per 8. Jadi 1 per 8 du. Okay, right? Daripada complicated, ada banyak sangat term ni, kepada yang lebih mudah. Sudah so, tukar macam ni, kita akan teruskan proses integration. So 1 per 8 integral EU ialah EU juga. Then tambah C. Kita recall balik. Integrate EX akan dapat EX tambah C. Kalau integrate EY DY dapat EY tambah C. Kalau integrate EU DU dapat EU tambah C. So dia benda yang sama. Okay, dah integrate baru masukkan what is U. So U ialah 4X square tolak 3 tambah C. Boleh? Boleh. Okay, try J. Buat 2 minit sekejap J. Cuba bagi awak ni soalan J macam ni eh. Kalau siapa yang tak dapat view soalan. Oh, dia bagi 6 kat situ. Okay, menarik. X square tambah 2x dx. Ha, ni soalan J. Okay, ni soalan J tambah 2x. Okay. Observe soalan dulu. Awak tak boleh nak integrate satu-satu, tak ada. Tak ada konsep tu dalam integration. Tambah tolak boleh. So your first option is substitution. Okay, agak-agak apa you awak nak pilih kat sini? X kuasa 2 tambah 2x. Yes, good. Awak akan pilih x kuasa 2 tambah 2x. Sebab apa awak nampak bila awak differentiate, awak nampak jawapan jadi kat sini. Ting. Okay, cuba buat. 2 minit lagi. Okay, buat yang ni pula. J. So, lepas ni kita bincang sikit trigo, baru cikgu pergi soalan yang tadi tu. C dengan D. Okay, so kita akan buat sama-sama eh yang ni. So now kita dah decide nak pilih u ialah x square tambah 2x. Sebab kenapa? Sebab memang jelas bercikgu ambil power tu differentiate nampak jawapan dekat sebelah dia tu. So kita akan ambil power sahaja. Tak perlu ambil dia punya ni. 6 ni tak payah. Kalau tak dia tak membantu kita untuk memudahkan soalan pun. So kita akan differentiate yang ni. Jadi du per dx akan dapat 2x tambah 2. Tapi cikgu nampak term kat situ ialah x plus 1. So cikgu kena faktorkan 2 lah supaya nampak memang ada term x plus 1 tu untuk lakukan proses substitution. Jadi cikgu pindahkan 2 ke bawah. Ini memang buat step by step eh. Okay, nampak? So kita dah nampak kat sini ada term x plus 1 dx. Dan kita bertukar lah. Okay, sekarang kita akan buat proses substitution. So 6 tadi kan, 6 dia kan, x square plus 2x itu ialah u. So dia akan dapat 6u kat sini. Sekarang ni dah tukar, selesai masalah, dah tukar dah. Dah substitute dah. Apa lagi yang belum tukar? Yang ni, x plus 1 dengan dx. X plus 1 dx ialah du per 2. Jadi kita akan buat 1 per 2 du. Du per 2 lah maksudnya. Okay, so du per 2. Okay, so tengok, ingat balik bila kita dah tukar semua kepada in terms of u, du, lakukan proses integration dulu, baru masukkan apa itu u. Ha, ingat, bila mana dah tukar kepada semua u, du, lakukan proses integration dahulu. So dia akan dapat sini 1 per 2 tu constant. Okay, recall balik. How to integrate a constant power u? Okay, kita recall balik. Untuk integrate katakan a power x. A power x kita akan dapat apa? A x per ln A plus C. Kalau cikgu nak integrate for example A 2X tambah 5. Ha, macam mana kita buat?
A 2x tambah 5 per differentiate power dapat 2 ln A plus C. Okay, recall balik macam mana konsep dia. Cuk dah buat video tu kan, so awak tengok baliklah. Okay, sekarang kita ada 6U. So maksudnya dapat apa? So kalau differentiate 6U, kita akan dapat 6U, differentiate U 1 ln 6 then tambah C. Okay, last step baru kita masukkan apa itu U. U ialah x square plus 2x. So 6 x square plus 2x per ln 6 then plus C. Inilah jawapan dia. Okay. So inilah jawapan untuk soalan J. So kita discuss nenek-nenek. Okay, sekarang kita ambil sikit trigo. Soalan K. Okay. Sama tak dengan jawapan awak dapat? Ada lain kat mana? Ada lain salah ke? Sama eh? Sama. Sama. Sama eh. Kalau cikgu salah beritahu tau, sebab cikgu tak ada rujukan skema, dia tak bawa. Sama. Okay. So lepas dah je, kita try pula K. Okay, soalan K dia bagi yang ni. Cos X 1 tambah sin X kuasa 2 dx. Okay, tengok soalan ni. Cos X 1 tambah sin X kuasa 2 dx. Okay. So trigo, dia adik-beradik, kalau sin dengan cos mesti dia buat, boleh buat substitution lah, sebab dia differentiate kau dapat sin, differentiate sin dapat cos. Selalunya kebiasaan kita akan buat substitution lah bila mana sesuai. So bila tengok soalan ni, awak boleh buat substitution. So awak nampak ada cos dengan sin kan. Okay, so apa kita nak pilih kita punya U? Teka. Dalam kurungan. Yes. 1 plus sin x. Betul, kita ambil dalam kurungan. Okay, awak ambil semua 1 plus sin x. Awak jangan ambil sin x saja. Nanti kalau ambil sin x saja, awak nak campak satu ni kat mana, dia akan menyukarkan keadaan. Baik kita ambil semua sekali. Kenapa? Sebab bila kita differentiate satu dapat kosong. So tak ada efek pun. Okay, ambil sekali dengan constant-constant tu. Tapi tak perlu ambil kuasa dia. Okay, cuba kita differentiate kan. Du ds kita akan dapat, okay, differentiate satu kosong. So tak apa, tak ada masalah pun pilih constant tu sekali. Differentiate sin x ialah cos x. Dah nampak dah ada cos x kat sini. Tapi cikgu perlukan cos x dx. So, naikkan je lah dekat atas. So kita akan dapat du sama dengan cos x dx. Okay, sekarang kita akan buat proses substitution. Okay, tengok. 1 plus sin x the whole thing square. Dia akan jadi u square lah. Sebab 1 plus sin x tu ialah u. Kan senang dah dapat u saja. Eh, nak libatkan dua term. Tu dapat satu term je. Okay, sekarang tengok pula cos x dx. Cos x dx ialah du. Daripada complicated, macam nak selesaikan masalah ni kan dah takut. Tengok-tengok, oh rupanya boleh jadi macam ni. Lebih senang. So kalau awak dapat yang lebih memudahkan, maksudnya method awak pilih tu betul lah. Okay, sekarang kita akan lakukan proses integration dulu. So integrate u square ialah u kuasa 3 per 3. Jangan lupa letak plus C. Okay, last sekali masukkan u. U kita ialah 1 tambah sin x kuasa 3 per 3 tambah C. Inilah jawapan dia. Okay, cikgu bagi awak cuba soalan L. Satu minit cukup kot. Okay, dia bagi soalan macam ni. Cos 5x sin x dx. Cuba. Kalau nampak cos dengan sin ni, mesti boleh buat substitution. Cikgu ubah sikit bentuk dia supaya awak nampak lebih jelas. Cikgu buat macam ni. Cos x kuasa 5 sin x. Okay, satu minit. Okay, so kita kira jelas sama-sama. Okay, apa kita punya pilihan untuk U? X. Cos ke sin? Sebab differentiate sin dapat cos, differentiate kau pun dapat sin lah. Nak pilih mana ni? Cos. Cos. Yes, cos pilihan paling tepat lah. Sebab apa? Sebab kuasa ni kan tak mengganggu kita.
Okay, apa kata kalau cikgu pilih sin eh? Saja nak try kan? Apa jadi kalau cikgu pilih sin? Okay, du per dx akan dapat differentiate sin dapat cos kan? So du sama dengan cos x dx kan? Okay, cuma nak buat substitution. Sin x ni ialah u. Okay, u. Tapi cikgu ada cos x kuasa 5 dx. Ni cikgu hanya ada cos x je. Cuma tak dapat nak tukarkan dia, tak dapat nak buat substitution. Ha, so nampak tak? Kita tak boleh nak buat, takkanlah du kuasa 5 pula macam pelik kan? Tak boleh, memang tak boleh. So pilihan sin memang salah. That's why dia punya tips apa? Ha, dia punya tips ialah pilih yang dalam kurungan tu lah. U sama dengan cos x. So du per dx sama dengan negative sin x. Okay, berhati-hati yang differentiate cos dapat negative sin. So kita perlukan maklumat sin x dx. Jadi negative kita bawa ke sana. Negatif du sama dengan sin x dx. Okay. So substitution, integral. Okay, cos x kuasa 5 ialah u kuasa 5 lah. Sebab cos kuasa 5 u kan. Eh, cos ialah u. Sekarang sin x dx ialah negatif du. So negatif du. Jangan pula buat tolak du pula. Nanti dah nampak pelik dah ni. Okay. Du ni bukan bukan nombor ke apa tak. Du ni dia partner dengan integral ni. Togel ni macam togel kan. Dia mesti partner dengan du ke dx ke lah. Tu partner dia. Dia bukan macam nombor lah, tak ada. So tolak letak kat sini. Dia tak ada du kat sini. Okay, kita selesaikan. Integrate dulu baru masukkan u eh. So integrate u kuasa 5 ialah u kuasa 6 per 6 tambah c. Baru masukkan u. Dapat sama tak? Okay. Sama cikgu. Sama. Okay, next kita try KL H tangent H. Apa ni? A, B, C, D, E, F, G, K, L, M. M, silap M. Okay, try M pula tangent. Kadang okay, tanya cikgu soalan tangent kan. Ni baru boleh buat lah tangent. Kalau tangent square, kita ulang balik eh. Kalau tangent square, nak integrate soalan ni, awak boleh tukarkan dia kepada, ingat tak semalam? Apa? Satu tolak secant eh. Mana formula? Kita tak ingat sekejap eh. Sorry. Tangent square ialah secant square x tolak satu kan. Kalau tukar nak boleh integrate direct lah. Sebab integrate secant square tangent. Integrate satu x. Cikgu, dalam soalan tangent 2x. Betul tangent 2x. Cikgu nak terangkan pasal tangent x sekejap. Okay. Okay cikgu. Boleh kan? Kejap eh. Sorry. Kan cikgu kan suka kan pergi-pergi soalan lain kan. Okay macam ni kelas. Ingat kan beza tau. Kalau awak ada soalan tu tangent square, awak kena guna identity. Kan sebab kenapa boleh guna identity? Sebab memang ada soalan yang tangent square tu kita akan boleh partnerkan dia dengan secant. Kalau secant square kita boleh integrate direct. Ingat ada tiga benda yang boleh buat direct. Secant square something, sin something dengan cos something. Tiga ni je boleh buat direct. Tiga ni, secant square, sin dengan cos. Okay. Sekarang soalan awak ialah tangent. Gila, tangent eh. Cikgu buat tangent dulu eh. Tangent dx. Okay. So tangent ialah apa? Tangent ialah sin per cos. So akan buat sini sin x per cos x. Macam ni. So bila awak nampak pattern macam ni, awak jangan pergi integrate sin per integrate cos. Itu salah lah. Tak boleh. So ni tak boleh buat direct. Jadi your first option is substitution. Okay, bila nak buat substitution, you kena pilih u yang betul. Okay, you nak pilih u yang mana? Untuk soalan ni dulu. Kita discuss ni dulu. Nak pilih u yang mana? Sin x ke cos x? Cos X. Reason, mesti ada reason. Kenapa pilih cos X? Sebab dekat bawah. Sebab kat bawah, okay betul. Sebab kat bawah lah. Cikgu cuba pilih sin eh. Kita tengok apa yang berlaku eh. Kita tengok apa yang berlaku. Cikgu pilih sin. Okay. Du per dx akan dapat differentiate sin dapat cos X. So du sama dengan cos X dx. Okay, tengok. Oh tak boleh nak buat substitution pun kalau pilih sin. Sebab apa? Katakan awak pilih ni sebagai u kan? U. Sekarang awak tinggal apa? Awak tinggal 1 per cos x dx yang belum tukar kan? Masalah sekarang awak ada apa? Awak ada cos x dx. Tak sama dengan ni. So substitution fail dekat sini kalau awak pilih sin. Tak boleh pilih sin. That's why kadang-kadang memang kita akan ambil yang bawah. Ok.
Okay, syur tumpah tunjuk yang bawah pula. So ni dah salah, cancel. Okay, kita tengok yang bawah eh. So kita ambil u sama dengan cos. U sama dengan cos x, du per dx sama dengan differentiate cos negative sin x. So kita akan dapat negative du sama dengan sin x dx. Ha, ni okay. Sebab sin dekat atas, dx pun dekat atas. Okay, kita buat substitution. Integral, integral. Cos x yang ini ialah u. So, buat per, buat u siap-siap. So, apa lagi yang belum tukar? Yang belum tukar ialah sin x dx. Sin x dx ialah negatif du. Tak satu kat sini. Okay, sekarang dah boleh integrate. Integrate satu per u, dapat ln u. Kasih. Dapatlah jawapan ln cos x plus C. Nah, inilah cara untuk buat substitution kalau tangent. Sama juga dengan cot. For example, kalau soalan cot X kan. Cot ialah satu per tangent. Jadi dia akan jadi cos X per sin X. Setuju tak? Cot. Cot ialah cos per cikgu, sin X. Ah, ya, ya. Cikgu tengah terangkan dulu tangent dengan ni. Yang basic-basic dulu. Cikgu kan begitu X. Okay, cikgu. Okay. Okay, cikgu terangkan chord pula. Tadi tangent, sekarang chord. Okay, kalau chord, sama je. Konsep dia sama. Kalau chord ialah cos per sin. So, apa upgradnya awak punya U kat sini? Mana pilih U yang mana kalau soalan chord? Sin. Sin. Yes, good. Sin X. Ingat pilih yang bawah ni. Okay, so ingat soalan tangent, soalan chord, guna substitution lebih nampak lah. You boleh guna formula yang cikgu cakap tu kan? Tapi it's up to you lah. Either you nak guna formula or substitution. Okay, sekarang baru kita pergi soalan. Dia kata tangent to X. Okay, so kalau dah faham konsep asas dia, cikgu nak terangkan bahawa bila mana melibatkan tangent tanpa kuasa 2 ni, tanpa kuasa 2, you kena guna substitution lah untuk nampak step tu lah. Kalau dia ada kuasa 2, kita akan tukar kepada identiti yang ni. Okay, sekarang soalan ialah tangent to X. Okay, tangent to X eh. So kita akan buat tangent to X dx. Okay, observe soalan tak ada kuasa 2 kan. So ini bukan nak tukar identiti lah, tak perlu tukar identiti. Kita kena tukar tangent ni lah. So tangent ni ialah, macam cikgu cakap soalan tadi, tangent ialah sin per cos. So of course dia akan jadi sin to X per cos to X. Okay, cikgu perasan dalam exam kan, kadang-kadang bila cikgu tanda kan, macam sedih sebab apa tau? Sebab awak dah betul dah, konsep semua betul, tapi kat sini awak pergi buat X. Nampak tak logik? Kenapa? Sebab asal-asalnya soalan tu 2X. Mana mungkin daripada 2X bila awak tukar dapat X? Nah, dia dah benda yang sama. So ini masih lagi 2X. Sama lah kalau soalan 3X ke, contoh soalan tangent 2X tambah 5 ke kan, apa-apa soalan lah nanti kan in case. So dia kena sama lah dekat sini. Okay. So ini dah dapat macam ni dah. So tukar kena betul lah. Kalau first step ni dah salah, dia akan memang efek jawapan yang akhir. Okay, tangent sin per cos. Okay, sekarang kita akan buat substitution. Okay, apa you punya u? Bagi tahu. Cos 2x. Yes, betul. Cos 2x. Kita akan ambil yang bawah selalunya kan. Dah nampak jelas kan. Kalau cikgu ambil atas dia tak membantu pun. So kita akan ambil yang bawah. Okay, sekarang kita akan differentiate du per dx sama dengan, okay, differentiate cos negative sin 2x kena samalah. Jangan lupa differentiate balik 2x, dapat 2. Ingat, ini differentiate. Differentiate letak di depan. Kalau integrate, di bawah. Okay. So, cikgu perlukan maklumat sin 2x dx, right? So, 2 tu bawa ke sana sebab dia kacau kan? So kita akan dapat sini du per negative 2 sama dengan sin 2x dx. Okay. Sekarang baru kita akan buat substitution. Integral. Okay. Sin, okay. Per cos 2x ialah u tadi. Yang ni. Cos 2x ialah u. So tak u kat sini. Yang belum tukar ialah sin 2x dx. Sin 2x dx ialah negative 1 over 2 du. Negative 1 over 2 du. So 1 kat sini lah. Okay, du per negative 2 sama je dengan negative 1 over 2 du. Dia benda yang sama. Okay, dan kita boleh integrate. So negative 1 over 2, integrate 1 over u ialah ln u plus c. Dapat jawapan ln cos 2x plus c.
ni jawapannya. Okay, so tadi siapa yang tanya cikgu tangent 3x semua benda yang samalah. Okay, so ni untuk tangent, beza eh. So make sure salin apa yang cikgu tulis ni, tangent 2x. Kecil sikit ni, ni kalau tangent square lain konsep dia. Kalau tangent saja tak ada identiti yang boleh kita tukarkan, kita guna yang ni, sin x cos x ni. Dah dapat sampai sini, kita buat substitution lah buat jawapan. Okay, so cikgu tinggalkan buat soalan ni untuk awak cuba. Soalan N, kita bagi, kita discuss dia punya clue je dulu, nanti awak teruskan sendiri. Okay, nak pilih apa ni kelas? Kalau sin x yang ni, apa u awak? 1 plus cos x. Yes, 1 plus cos x. Ambil semua sekali, sebab senang awak boleh tukar kepada u terus. Ambil sekali dengan 1, 1 tu pun tak apa. Kenapa boleh ambil 1? Sebab 1 ni constant. Bila you differentiate 1 dapat kosong. So dah hilang dah term tu kan. Okay, so ni you awak nanti teruskan. So soalan OP, OP dulu baru cuba pergi yang tadi eh, C dengan D. Boleh ke teruskan lagi ni? Boleh cikgu. Boleh. Boleh. Tapi 44 orang je ni, setengah lagi lah tak join. Ada yang kongsi. Kongsi, okey lah. Yalah eh. Okey eh, so nanti tutorial minggu depan jam pertama kita boleh bincang soalan lah, sebab kita cikgu dah ajar ni kan. Nanti kita bincang dalam tutorial je. Okey, sikit lagi kan, lagi 4 soalan eh. So O, P, O pula. Okey, O, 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 O. O, okay, soalan O, dia bagi integral ln x per x dx. Okay, ln pula. Jadi kita dah cover eksponen, dah cover yang ada kuasa, yang dalam dalam apa, dalam kurungan kan. Sekarang tiba-tiba nampak ln. Okay, tips untuk ln ialah, kalau nampak soalan tu ada ln, awak akan pilih u sebagai ln. Kenapa? Sebab differentiate ln dapat apa? 1 per x. Yes, differentiate ln dapat 1 per x. So du per dx akan dapat 1 per x. Awak nampak tak 1 per x dekat soalan? Ada. Ada. Ni 1 per x lah ni. Cikgu cuba ubah bentuk dia nak bagi awak nampak. Ini soalan ni sama juga dengan 1 per x kali ln x dx. Ha, dia benda yang sama. Okay. Kan cikgu cakap ada tips nak nampak kalau substitution. Bila mana kita pilih u tu, awak dah differentiate, awak kena nampak jawapan dia dekat soalan. So awak nampak betul lah tu. So kalau tak nampak jawapan tu dekat soalan, macam mana nak buat substitute, substitution. Okay, so sekarang kita perlukan 1 over x dx lah, sebab ni ada 1 over x dx. Okay, dah dapat macam ni, baru kita buat substitution. Okay, ln x ialah u. Ln x ialah u kan. Okay, letak u kat sini. Selesai masalah kita yang tu. Yang belum tukar lagi ialah 1 per x, 1 per x dx. 1 per x dx ialah du. Letak du kat sini. Okay, sekarang nampak dah semua daripada x dx kepada u du. Okay, dah dapat semua u du. First step kita kena buat apa? Integrate dulu. Okay, integrate. Integrate u dapat u square per 2 tambah c. Dah habis integrate, masuk je balik u tu apa. Dah siap. Boleh? Boleh cikgu. Cikgu. Boleh. Boleh. Cikgu memang boleh pun. Awak boleh tak? Boleh insyaAllah. Boleh eh. Okay, try satu lagi soalan eh ni. Okay, tengok. Tengok trik dia. Dia ada ln kan. So kalau nampak ln, kita pilih ln tu sebagai u tau. So bila mana awak pilih ln itu sebagai u, awak nampak tak 1 per x kat situ? Nampak. Ada kan? Ni kan 1 per x? So lah trik dia kat situ lah. Bila mana ln, cuba cari 1 over x. Kalau awak nampak 1 over x, dia adalah substitution 1 over x. So awak boleh tukarkan semua lah. Jadi kita akan pilih u kita ialah ln x. Okay, habiskan eh. Du per dx sama dengan 1 over x. So kita perlukan 1 over x dx. Tinggalkan du sahaja. Okay.
So kita punya substitution ialah integral ada per, okay, ln x ini ialah u kan, kita letaklah u kat sini, okay. 1 over x dx ialah du. So dah habis tukar kan, dah tukar dah semua. 1 over x dx dah tukar dah semua. So atas ni satu lah. Okay, integrate 1 over u, ln u plus c. So jawapan dia ialah ln u ialah ln x plus c. Jawapan dia. Okay, yang u ni ialah ln x. Masukkan je, tak ada masalah pun. Ln ln x plus c. Okay. Ni. Ada soalan tak nak tanya? Belum lagi, tak ada soalan. Tak ada kan? Tak ada cikgu. Okay. Kalau ni macam mana? X ln x. Apa you punya u? Ln x. Oh, nampakkah ada 1 over x kat situ? Tak ada. Tak ada. Ah, tengok. Bila macam ni, ini baru kita guna by parts. Bila mana kita tak dapat nak guna substitution. Cuba tengok dekat by part kan, soalan by part kan. Cuba letak x ln x. Nampak tak bila mana nak guna by part? Kita guna by part bila mana tak boleh guna substitution. Contoh kan. Tereng, mana? Ni cuba buat x on x kat by part. Sebab cuba tak dapat nak guna substitution, nak substitute apa? Tak nampak 1 over x tak ada. Macam ni kan contoh soalan yang tengok ni. X sin x. Kalau you ambil awak punya u sebagai sin x, awak dapat cos kan? Awak nampak tak cos kat sini? Tak ada. Ha, ni by part. Nampak tak? Boleh tak bezakan by part and maksudnya soalan-soalan dia, jenis-jenis soalan dia. Okay, tak apa eh, tak apa. Nanti kita akan belajar lah. So, kita dah cover, dah cover semuanya kecuali yang atas tu kan. Kecuali ni, kita cuba akan cover ni, special sikit, dua ni special sikit. Okay, kita recall balik kelas, just untuk kita recap balik apa dah belajar kan. Tengok soalan, pattern soalan kan. Kalau awak nampak ada kuasa ni, kita akan pilih sebagai U lah. Kan, ni sebagai u sebab apa differentiate nampak jawapan kat sini. Kalau ni pun sama kita akan pilih ni sebagai u sebab nampak jawapan dia kat sini. Kalau yang ni kita akan pilih yang bawah. Kebiasaannya kalau ada purple ni kita akan ambil yang bawah tau. Sebab bila kita differentiate kita dapat tukarkan yang atas yang satu term. Kebiasaannya macam tu lah. So ni kita punya u. Differentiate dapat atas ni. Ni pun ni kita punya u. Differentiate dapat yang ni. Yang ni ambil semua ni sebagai u. Differentiate dapat ni. Ni pun sama, ambil semua ni sebagai u. Dengan dua-dua sekali awak ambil. Sebab bila differentiate dapat ni. Differentiate dua tu kosong kan? Biar kan? Kalau macam ada macam ni, ada macam apa ni, power ni, kita cuba ambil power sebagai u. Bila ambil power sebagai u, differentiate dapat yang ni. Ni pun sama, power sebagai u. Kalau k yang tadi, kita ambil yang dalam kurungan sebagai u kan? Differentiate dapat sini. Kalau ni pun sama, ambil yang dalam kurungan ni, differentiate dapat sin. Tangent ialah sin per cos kan, tadi dah buat sin per cos. Kalau yang ni ada pecahan ni, selalunya kita akan ambil yang bawah sebagai u. Differentiate dapat atas. Kalau melibatkan ln dengan ni, kena ambil ln sebagai u. Tapi kena observe juga, dapat tak 1 per x. Kalau nampak 1 per x, dia ialah substitution. Ln 1 per x. Kalau ln yang ni, ini bukan substitution, ini kena by part sebab tak nampak 1 per x pun. Okay. So exercise ni, cikgu tiga kawan untuk buat. Ada secant squared tangent. Ada ni nampak ni. 3 sin 2x dengan e cos 2x. Nanti boleh cubalah. Okay, cikgu terangkan ni last kali C dengan D. Okay lah soalan, masa kita stop lah. By part ni kita bincang berdepan lah. Okay. Si dengan dia kan lah soalan. Sinilah. Sini. Okay, si dengan dia. Si soalan dia ialah integral x
1 plus x dx. Okay. So sekarang, kan saya cakap kalau nak buat substitution, you akan ambil yang pertama makin kuasa paling besar ataupun you akan ambil yang dalam kurungan kan. So dekat soalan ni, kuasa dia sama. Dua-dua ni kuasa satu. So you akan ambil dalam kurungan lah. 1 plus x. Dan cikgu juga cakap you akan ambil u tu bila mana awak differentiate, awak nampak jawapan dekat soalan kan. Tapi untuk soalan ni, kalau ambil 1 plus x, awak differentiate dapat 1. So tak nampak pun jawapan kan. So ni special sikit lah. Kita akan terus, kita akan buat soalannya eh. Okay, so cikgu dah pilih u. Cikgu guna konsep yang cikgu ambil dalam kurungan tu kan. Cikgu ambil yang, cikgu kata yang dalam bracket tu lah. So 1 plus x. Kita akan cuba differentiate eh. So du per dx kita akan dapat differentiate 1, 0. Differentiate x dapat 1. Okay, cikgu nampak kan, cikgu ada dx kan. So cikgu akan jadikan dx lah. So buat naik dx. So du sama dengan dx. Okay, selesai dah proses kita kira lah. Sekarang ialah proses untuk substitute. Okay, so ada simbol integral. Okay, cikgu ada set 1 plus x. So set 1 plus x sama juga dengan set u lah. Okay, eh? So ni tak ada apa-apa muskilan lah kat sini kan. Nak tukar ni kepada u jadi set u. So dx ialah apa? Dx ialah du kan? Dx ialah du. Cikgu pun tukar sini du. Apa lagi yang belum tukar? Yang belum tukar ialah x. X cikgu belum tukar apa-apa kan? Kalau cikgu letak x kat sini, proses integration tak boleh berlaku. Sebab apa? Sebabnya ialah mana boleh term tu ada x du? Tak boleh. Dia kalau ada x, dia mesti x semua dx. Kalau u, semua u du. Macam tu. Baru boleh berlaku proses integration. So nak tak nak, cikgu kena tukarkan x ini in terms ke pada in terms of u. Kena tukarkan dia. So macam nak tukar kepada in terms of u. Daripada sini kita boleh tukarkan kepada x sama dengan u tolak 1. So sekarang tukarkan x ini kepada u tolak 1. Nak cuba buat x ini bagi nak bagi nampak kan. Cuba tukarkan x ini kepada u tolak 1. So u tolak 1 u 1 per 2 du. Cuba tengok. Semua dah in terms of u, du. Betul lah tu. Okay, baru boleh berlaku proses integration. Yang dekat atas ni tak boleh lagi berlaku proses integration. Kenapa? Sebab dia ada x. Mana boleh x dengan u tiba-tiba du kat sini. Tak boleh. Okay, so sampai step ni apa kita kena buat ialah kita expand dulu untuk memudahkan kita punya kiraan. So cikgu masih belum integrate eh. So expand. U kuasa 1 kali U 1 per 2 akan dapat U 3 per 2. Yang ini negatif 1 kali U 1 per 2 akan dapat U 1 per 2 du. Okay, sekarang baru kita akan integrate. So 3 per 2 tambah 1 dapat 5 per 2 per 2 per 5. Set 5 per 2 kan, buat next siap-siap. Tolak dengan 1 per 2 tambah 1 dapat 3 per 2 per 2 per 3 yang tambah dengan C. Okay, baru masuk nilai. U ialah 1 tambah X 5 per 2 per 5 tolak 2 1 tambah X 3 per 2 per 3 tambah C. Ni pun dah okey lah, tak perlu simplify lah. Kalau nak simplify boleh nantilah. Kalau jumpa soalan ni beritahu. Ni pun dah okey lah. So faham tak konsep dia? Substitution yang ni dia lain sikit lah. Cikgu ulang balik. Soalan asal dia yang ni tadi. Kan kita ada beberapa pilihan tadi kan, nak ambil power. Lepas tu kalau ada dalam kurungan, ambil kurungan, ambil yang bawah semua kan. Kalau tengok soalan ni, oh pilihan yang paling tepat ialah kita ambil dalam ni sebagai U. So dah pilih tu sebagai U, differentiate. Kita nak buat substitution, tiba-tiba kita berakhir dengan statement ni. Di mana masih terdapat X kat sini. So nak tak nak kita akan tukar juga X ni kepada U. Itu kita punya aim untuk substitution. So kita nak tengok-tengok, oh kita tukar kepada equation yang ni. Dah dapat sampai sini, observe rupanya senang kalau kita expand. Sebab ni boleh expand. Kalau boleh expand, kita expand. Expand dah settle semua, baru kita integrate. Dan masukkan X. Boleh tak yang ni? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Boleh cikgu. Boleh eh. Okay. Tak apa, salin dulu. Nanti biar buat latihan akan nampak lah. Kalau nampak ni ya, boleh kita discuss lagi lah lebih lanjut. Weekend ni cuba buat latihan eh. Okay, last soalan F. Eh bukan.
D. Okay, soalan D. Isi, settle. D. Okay, cikgu. Okay, okay, D. Okay, last soalan. Lepas tak boleh lihat eh. Dx per 1 tolak x dx. Okay. Soalan ni kan. Oh tak, kuasa dia sama. Kan, kuasa sama. Nak ambil yang mana sebagai U? Apa pilihan kita yang paling terbaik lah? Mana? 1 tolak x. Yeah, 1 tolak x. Betul. 1 tolak x lah. Itu pilihan paling tepat lah. Sebab dia first dia di bawah kan. Dan dia ada banyak lagi term daripada atas tu kan. So kita akan ambil 1 minus x. Okay, kita cuba differentiate eh. Differentiate 1, 0. Differentiate negative x ialah negative 1. Negative 1. Setiap gue perlukan maklumat dx. So bawa negatif ke sana dapat dx kat sini. Okay, sekarang substitution. Integral. Okay, 1 minus x ialah u. So memang confirm lah u. Okay, sekarang dx ialah negatif du. Dx ni ialah negatif du. So tak negatif kat sini, du kat sini. Apa lagi yang belum kita tukar? Yang belum kita tukar ialah x ni. Ha. Kalau cuba letak x, proses tak boleh berlaku sebab dia ada x dengan u. Tak boleh. Kita kena semua in terms of u. So nak tukar x macam mana? From here, jadikan x as a subject. So x akan dapat 1 tolak u. So ini ialah 1 tolak u. So kita tengok balik, okay, dah dapat semua in terms of u, du. Okay. Cara untuk selesaikan, observe, awak nampak tak ada satu term je kat bawah ni kan? So kita pecahkan dia untuk menyenangkan kita. So ni boleh pecah. So negatif kat luar biarkan. 1 per u tolak 1 du. Cikgu masih belum lakukan proses integration pun. Kalau awak tengok, masih lagi ada simbol integral dengan du ni. Okay, sekarang buat cikgu akan integrate. So negatif, bracket sign sebab negatif ni dia represent untuk semua dalam ni. Okay, integrate 1 over u ialah ln u. Integrate 1, negatif turunkan. Integrate 1 ialah u sebab dia du kan. Then letak plus c. Lepas tu baru masukkan u tu apa. U ialah ln 1 minus x. Tolak 1 minus x plus c. Ni pun dah okey dah. Okay, so ini soalan dia. Boleh? Boleh. Boleh kan? Okay. Boleh cikgu. Okay, dah salin dah. Salin dah. Dah cikgu. Okay, dah cikgu. So hari ni cikgu dah cover banyak juga soalan substitution saja. Cikgu memang buat one by one. Okay. Cikgu dah cover semua soalan example one ni. Banyak tu kita discuss ni sebenarnya. Banyak sangat soalan. Memang banyak lah. Kalau awak confuse, buat semula semua soalan ni. Tu nak buat latihan kan. Buat pastikan awak nama eh. Cikgu dah discuss semua eh. Ada yang cikgu sebab buat tadi kan, mana entah dah settle. Awak cuba soalan-soalan ni, cuba yang ni, weekend ni cuba yang ni, discuss dengan kawan-kawan. Lepas tu kalau tutorial pula awak dah boleh buat banyak dah. Basically semua dah boleh buat. Semua dah boleh buat. Weekend ni ada masa weekend ni tolong buat. Ni semua dah boleh buat. Mana pen dia? Pen. Okay, ni semua dah boleh buat. Ni yang number 3 ni lah. Kalau tengok ni substitution tau. This one substitution. Nampak jelas lah kalau buat substitution awak nampak jelas. You boleh guna formula. Tapi lagi nampak kalau you buat substitution lah. This one. Ni boleh pecahkan. Ni substitution. Nampak mid yang bawah. So ni boleh buat. Chord ni tadi substitution. Sebab chord ialah something kan. Ni pun substitution. Even you boleh guna formula. Tapi it's up to you lah nak guna substitution ataupun formula. Okay, so semua konsep ni dah boleh buat. Konsep practice dah boleh buat. Tolong buat kelas. So homework you lagi ialah this one. Tengok substitution. Buat semua ni. Ada even yang cikgu dah bincang pun. Ni pun substitution. Buat. So homework awak ialah ni. Satu, dua dengan semua konsep practice. Ni semua belum belajar lagi lah. Tinggalkan dulu. Lepas tu awak nak scroll-scroll nak buat ni pun boleh nak scroll kat sini kan. Mana-mana nampak substitution tu boleh buat lah. Substitution. Even soalan pasir pun korang nampak substitution. Sekejap eh, cikgu scroll sekejap last-last. Ni substitution. 27.
Ni tak boleh buat lagi, biarkan. By part tak ya, tak boleh buat. Tak apalah, passing nanti kita scroll lah. Yang penting atas dan dulu, okay? So, nota tu lengkap kan yang DIY tu. Ini semua kena buat sampai sini. Buat semua. Weekend ni. Nanti next week, tutorial jam pertama cikgu akan ajar by parts. Boleh? Okay, cikgu. Boleh. Okay, cikgu. Nak tambah soalan lagi? Tak yalah, cukup lah tu soalan yang tu eh. Okay, make sure buat. Okay, class, that's all for today. Thank you. Terima kasih cikgu. Okay, sama. Terima kasih cikgu. Sama.